Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tahniah diucapkan kepada anak-anak kerana telah berjaya membuat permohonan ke sekolah khusus bagi tahun 2021. Pentaksiran akan dijalankan secara serentak di semua pusat yang telah ditetapkan di seluruh negara pada 12 Oktober hingga 23 Oktober 2020 bagi tingkatan 1 dan pada 26 Oktober hingga 6 November 2020 bagi tingkatan 4. Oleh itu, pada hari ini, saya akan berkongsi dengan anak-anak berkenaan tips menduduki pentaksiran kemasukan sekolah khusus. Pentaksiran ke sekolah khusus mempunyai tiga komponen utama iaitu bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Mari kita fahami setiap komponen kemasukan ke sekolah khusus. Bahagian A yang mewakili 20% pentaksiran meliputi elemen EQ, SQ dan SSQ. Elemen pertama dalam bahagian A iaitu EQ, kecerdasan emosi. Dalam bahagian ini, murid akan dinilai berkaitan pengurusan kendiri, motivasi, tahap kemahiran sosial, kemahiran berunding, kemahiran kepimpinan, pengurusan konflik dan kemahiran bekerjasama. Elemen kedua dalam bahagian A ialah SQ iaitu kecerdasan rohani. Dalam aspek ini, murid akan dinilai berkaitan isu moral dan agama, nilai yang baik, ketekalan menerima nilai dan asertif diri, etika kerohanian dan tahap ketahanan diri. Elemen ketiga dalam bahagian A ialah SSQ iaitu kecerdasan insaniah. Dalam aspek ini, murid akan diuji berkaitan kemahiran berkomunikasi, cara berfikir yang kritis, kemahiran menyelesaikan masalah, pembelajaran berterusan, pengurusan dalam maklumat, kemahiran kerja berpasukan, kemahiran keusahawanan serta sukarelawan, etika dan moral, juga murid akan diuji tentang kemahiran kepimpinan. Seterusnya, bahagian B iaitu IQ yang mewakili 70% pentaksiran. Dalam aspek IQ iaitu kecerdasan intelek, murid akan diuji berkaitan pengetahuan am. Maka anak-anak perlu ambil tahu tentang adat resam budaya di Malaysia, tokoh, bangunan bersejarah dan aktiviti sukan. Juga boleh ambil tahu tentang jenis-jenis pekerjaan, sosioekonomi dan produk-produk Malaysia. Selain itu juga, murid akan diuji tentang cara penyelesaian masalah, penggunaan bahasa yang merangkumi kemahiran berbahasa dan penggunaan perkataan. Murid turut diuji berkaitan nombor, persepsi dan penyelesaian masalah berkaitan nombor. Juga elemen muzik, kinestetik, verbal, visual, ruang dan naturalis. Dalam bahagian C iaitu artikulasi penulisan, murid akan diminta untuk menulis karangan sekurang-kurangnya 100 patah perkataan bagi tingkatan 1 dan 250 patah perkataan bagi tingkatan 4 berdasarkan tajuk yang diberikan dalam masa 45 minit. Jadi, anak-anak bolehlah ulang kaji bagi memastikan penulisan anak-anak menepati kehendak soalan. Pentaksiran sekolah khusus ini akan dilaksanakan dalam 3 sesi. Setiap sesi terbahagi kepada 2 fasa. Dalam fasa 1, calon dikehendaki menjawab bahagian C terlebih dahulu iaitu penulisan esei.
Seterusnya, disambung dalam fasa 2, calon perlu menjawab soalan bahagian A dan B secara dalam talian dalam masa 90 minit. Calon hanya perlu menduduki satu sesi pentaksiran sahaja mengikut tarikh, tempat dan masa yang telah ditetapkan. Buatlah persediaan yang rapi. Pastikan anak-anak telah menyemak pusat menduduki pentaksiran sekolah khusus. Anak-anak tidak dibenarkan untuk menukar pusat pentaksiran kerana pusat yang telah ditetapkan untuk menduduki PKSK adalah berdasarkan pilihan calon. Pastikan anda mencetak slip pendaftaran pentaksiran di laman sesawang untuk dibawa bersama-sama ke pusat pentaksiran. Kenal pasti tarikh pentaksiran, tempat dan masa ujian dilaksanakan. Sila pastikan anda membawa keperluan kad pengenalan atau MyKit, peralatan tulis yang lengkap dan memakai pakaian seragam sekolah ketika menduduki pentaksiran. Anda juga diingatkan agar memastikan diri sihat dan tidak bergejala COVID-19. Bawa dan sentiasa memakai pelindung muka mengikut saranan Kementerian Kesihatan Malaysia dan jangan lupa amalkan penjarakan fizikal. Jika murid bergejala COVID-19, jalani pemeriksaan kesihatan di klinik-klinik KKM berhampiran dan dapatkan pengesahan daripada pengamal perubatan bertauliah. Maklumkan kepada pusat ujian jika anda telah disahkan positif COVID-19. Sila maklumkan kepada pusat ujian. Pentaksiran ke sekolah khusus khas akan dijalankan selepas pesakit disahkan sembuh oleh pengamal perubatan bertauliah. Baiklah anak-anak, saya berharap tips yang diberikan ini dapat membantu dalam persiapan menduduki pentaksiran sekolah khusus. Semoga anda berjaya dan terpilih ke sekolah yang dimohon.